Siege. Spike drop. Would you spike at Siege? I have the spike. So pile out with that D, innit? Enemy spotted A. Okay, heal. For you. I'm blind. Oh my god. Reloading. Apa ni ke belakang eh? Ada ni ke belakang. Dekat side. Someone's A. One health. Eh, kena ada bullet. Yeah. One enemy remaining. Clear. Heaven. Enemy spotted A. Tinggal seorang je bang. Saya nak S bang. Kasih S, kasih S. Flawless. Hai, one tap bang, rundik dia. Alah bom aku. Weh, ditarik aku eh. Benda alah ni menyedut eh. Apa fikir eh? Wow. Baik, dori. Tegang, bro. Ha, tu dia kat atas tu, bom. Itu jumpa bawah, jumpa bawah. Eh, plan tu bang. Aku confused mana satu pintu masuk ni. Ni kan? Apa yang ni? Ni. Aku jaga sana tak apa. Janganlah padang aku. Aku nak knife. You be sembang banyak besar ah tembe. Nanti you lobby you tahu eh. Dragon time. Sejak ada dragon tak ada dah kita pakai-pakai phantom eh. Banyak sombong eh. Banyak sombong eh. Camera and copy. Reloading. The camera up here. Oh, when? Put down. Can come B. Body B. Be clear. I'm holding back. Oh, ada lagi. Okay, be clear. KS. Alah, depan muka anjir. Bolgol pistol orang. Ya. Seorang kat aku, dua orang, semua kat sini. Okey, semua pergi. Kam. Dia ni atas. Boy! Orang mana bukan? Orang lobby. Multiple enemies spotted. What's this? Saya takut. Ramai sangat eh? Semua dekat garage. The spike. Spike down, attacker spawn. One enemy remaining. Boleh heal? Kami tak heal.
mana? Baru bang. Dia mati bang. Mari menonton. Ambil ni lah. Oh, kau tunggu kat situ. Okay, jaga spike je lah. Jaga spike lah. Kau jaga jauh-jauh sikit lah. 30 seconds left. Bos, tolong share stream abang Kokan bos. Okey bos, baik bos. Oh, ambil flank eh. Sorry mate. Spike down A. Alamak. Semua kat sini anjir. Aduh. Oh. Weh, tak boleh bang 34 tu. Pundit betul lah, banyak betul. Ai. Terasa ah. Terasa noobnya. Flashing. Allah hai. Atas. Oh my god. Last player standing. Oh, GG. Wow. Ini sudah makin keras bang. Come on. Keras banget. Lobby bang. Get out of my way. Alah, diri kau. Tak apa. Sabar. Last player standing. Wow, bisa dia laju lagi eh? Where? Atas kiri. Atas elu. Atas elu. They might rotate. I don't know why. I have a feeling. Please rotate. Oh my god. The white peak tu. Oh, I did wall bang. 81. We got this. Overtime. No way. The hunt begins. Just stay there, play your life. Okay? Stay there, play your life. Rain is down. Come on, you, eh? Spike down A. One enemy remaining. So far, no idea. Oh. Nice. Okay, so. Foe beat you. So up. Don't need to match buy lah. Point. Let's put them in the ground. I can buy for you. Hey, no, here got gun. Here got gun. Okay. I'm buying full armor. Let's go. Confirm pergi B ni. Aku nak boleh bomb. Pergi situ lagi. Baik. Cyper tanah. In the tube still. Aku push.
spike planted. Satchel out. Eh, apa aku tekan tu? Stupid or what? Molly. Get out of here. One enemy remaining. Oh, in the smoke. Jesse, Jesse, get out. Nice. Impressive one. Yeah. Reloading. Yeah, GG. TJ. Novix defenders win. Oh, I missed the goal. This was great. What the fuck is it? Let's go. Wow, aku tak kerti main pun dek. Aduh.